Khatib. Station Khatib. NS 14. Okay. Next station Bishan. NS 17, CC 15. I smile. Mac person. Mac person. CC 10, DT 26. Somerset. NS 23. Little India. DT 12 and NE 7. Jordan list. NS 1 EW 24. Bukit Gombak. NS 3. Bishan. NS 17 CC 15. Orchard. NS 22. Tampines. EW 2. Bedok. EW 5. Newton. NS 21 DT 11. Thompson Road. What? Not Thompson Road. Something else. Little India. DT 12 NE 7. Topayo. NS 19. Buena Vista. CC 22. EW 21. Tana Mera. EW 4. Kalarki. NE 5. Dhobi Ghat. NS 24. CC 1. NE 6. How Ferrer about Park. Huh? Ferrer Park. NE 8. Angmokyo. NS 16. Sembawang. NS 11. Pasiris. EW 1. Marymount. CC 16. City Hall. NS 25. Orchard. No, wait. Wait. EW 13. Okay. Which one, Marymount? Good.